Mesti orang perempuan lain. Saya tengok PA saya kat pejabat. Dia boleh sambil menaik ni. Telefon bunyi ni. Kawan gosip kat belakang. Dia boleh tu. Ta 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 ta. Halo, mana ada, pandailah kau. Tiga dalam satu dia boleh buat. No. Main-main, maksudnya dia tak tertinggal satu pun. Tak tertinggal. Dia memang kelakar, dia memang kelakar. Dia boleh jawab. Okay geng, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Helmi Kadir Bang. So apa video aku nak buat pada hari ni adalah aku nak buat satu reaction di mana lawak Ustaz Samsu Debat. Ustaz Samsu Debat ni aku pernah jumpa, dia tinggi orangnya. Dia pernah datang kat tempat aku dulu. Tu pun masa sebelum PKP lah, dah lama lah. Tapi aku memang minat lah dengan Ustaz Samsu Debat sebab dia punya cara, dia punya delivery, lawak dia tu semua memang sampai. So tanpa membuang masa, jom kita layan video ni sampai habis. Pada yang tengok video aku ni, jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share. Yang paling penting sekali, jangan lupa untuk share. Subscribe geng. So jom kita layan tengok video ni sampai habis. Ciao. Macam orang lelaki. Orang lelaki kan, dia tak boleh. Dari segi kita kena faham, memahami satu dengan lain. Orang lelaki mana boleh buat 2-3 kerja pada satu masa. Bab multitasking, orang lelaki memang out. Termasuk yang bercakap ni. Dia kalau buat satu benda, dia akan leka dengan satu benda. Pasal tak? Bang, buang sampah tu bang. Buang sampah, duduk, dia balik. Sapu lah bang. Sapu, duduk, dia balik. Abang ni kalau alang-alang kemak, kau ni banyak cerita lah. Dia mengamak tak kan? Orang perempuan tu kalau kata buang sampah, makna buang dan dia clearkan, dia susun kemas sekali kan. Mana nak buang ni termasuk. Tadi kata buang ni kutip pula apa. Nampak? Dia tak boleh. Dia tak boleh tau. Dia tak boleh. Kena faham tu. Dia memang tu beza tau lelaki dengan perempuan. Tu sebab orang lelaki, contoh kalau dia tengah menaip, tengok itu cukup lah. Orang lelaki kalau tengah menaip, orang ajak berbual, memang tak boleh. Fail. Tengah menaip. Termasuk saya. Betul? Tengah menaip. Weh, aku ada benda nak cakap ni. Kejap lagi lah. Penting ni. Aduh. Ha, cakap. Apa dia? Berhenti. Berhenti. Orang perempuan lain. Saya tengok PA saya kat pejabat tu. Dia boleh sambil menaip ni. Telefon bunyi ni. Kawan gosip kat belakang. Dia boleh tu. Ta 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 ta. Halo, mana ada, pandailah kau. Tiga dalam satu dia boleh buat. No. Tiga dalam satu. Main-main. Makna dia tak tertinggal satu pun. Tak tertinggal. Itulah kehebatan wanita. Dia boleh menaip. Dia boleh jawab call. Dia boleh sambung pula. Join cerita belakang tu. Hui, handal. Memang handal. Betul tak? Saya tengok mak saya. Saya tengok mak saya. Dia boleh tu. Sambil-sambil dia goreng. Sambil-sambil dia minum air. Contoh kan. Tak adalah, mak saya dia goreng ikan. Macam orang perempuan lah. Dia boleh goreng ikan. Dia tinggalkan ikan tu. Pergi dekat meja makan, dia lap. Dia pergi kat sofa. Otak ni jalan tau. Dia macam soalan falsam, sam, sam. Yang ni dia menyala ni. Nyala. Belum lagi, belum ni, belum. Sik, dia tuan. Dan dia pergi pula dekat sofa. Dia tepuk bantal, terbalikkan. Lepas tu yang ni dia pergi kat kuali. Dia terbalikkan ikan tadi. Tak hangus pun. Betul? Mak saya macam tu lah. Orang lelaki dapet dia masak Maggi kan, situlah dia beli. Dia tengok air tu dah boleh masuk lah Maggi. Bila nak melogak ni? Lah, api tak buka. Contoh lah kan. Jadi dia sanggup dia menghabiskan usia dia. Dekat tempat tu. Macam tu lah dia. Yang tu beza lelaki dengan perempuan. Tu sebab orang lelaki, dia ni bukan orang kata apa, dia banyak berfikiran jauh, otak kanan. Dia otak kanan ni banyak berfikiran jauh. Dia tak boleh benda-benda yang sikit-sikit, yang kecil-kecil, yang teknikal ni tak ada warna dah. Orang perempuan pula banyak pakai otak kiri. Jadi tu sebab dia bukan cerewet tau, kena betulkan. Istilah dia perempuan bukan cerewet, tapi teliti. Cik tu, yes, yes. Korang kalau buat puji korang, yes, tu salah kan. Orang lelaki tu sebab bos lelaki dia macam ni. Siapkan kerja ni minggu depan sebelum hari Rabu. Macam mana nak buat, buatlah. Yang penting siap hari Rabu. Itu lelaki. Orang perempuan lain, siapkan minggu depan sebelum hari Rabu. Sebelum pukul 3 atas meja saya. Tak nak tebal sangat dalam tebal ni. Kemudian awak letakkan cover tu color pink dengan plastik. Binding tau, combining. Kemudian type pula dengan pakai font Times New Roman font 12. Nampak tak? Dia bukan cerewet. Tapi teliti. Perempuan memang cerewet pun. Itu sebab memang orang cerewet. Perempuan. Dia kalau nampak langsir tu tercongkit sikit. Hilang mood dia nak masak gitu. Aduh, ya Allah, ya Allah. Orang lelaki lain, dia berfikiran jauh. Jadi benda kecil-kecil, dia baca surat khabar, langsir tu dah jatuh sampai kaki, dia boleh relax baca surat khabar. Mana? Betul.
sampai ke kaki bini. Bini punya macam kecil, dia baca surat khabar, langsir tu dah jatuh sampai kaki, dia boleh relax baca surat khabar. Mana? Iya, betul. Sampai ke kaki bini, bini punya marah, orang tak nampak ke langsir tu. Kejap lagi dia naiklah sendiri. Bayang tu. Mana tak mustahak pun. Tu sebab kalau pergi pasar raya, pasal nak pergi pasar raya. Pasar raya ni tempat yang orang lelaki allergic lah. Orang lelaki walau berapa puluh tahun dah dia mengulang pasar raya yang sama dengan bini dia, dia still tak tahu kek mana nak cari ini, kek mana nak cari ini. Sebab dia tak pernah simpan benda tu sebagai benda penting kek dia. Maksud yang bercakap ni kurang poin. Dia dah bersuai ke pasar raya ni? Sebab masa tu baru dia nak tengok betul-betul kan pasar raya. Rasa dulu bayar kek luar ni, tak bayar kek luar. Orang perempuan lain, orang perempuan bab pergi pasar raya, walaupun pasar raya tu baru dibuka hari tu, dia seolah-olah dilahirkan di sana tau. Dia tahu dah kek mana nak carinya, kek mana nak cari ni, dia tahu tau tu dia. Betul. Dan lepas tu orang lelaki kalau beli barang, dia akan cari satu kedai yang ada 99 barang yang dia nak beli. Satu kedai 9 barang, senang copet balik. Orang perempuan satu barang 9 kedai. Janganlah buat program dengan puspanita. Dia boleh barang lah ilah roh sebulan sebelum. Dia mau barang belum boleh lagi. Sebulan lagi ni. Kena survei, kena survei. Survei harga pinggit, tinggit, tinggit. Tinggit jam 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 kedai kedua pinggit, tinggit sebab. Mahalnya, ya Allah. Ni 4 ringgit. Dah lama buat kerja ni. Ya Allah, jalan. Ya Allah, apa mahal sangat. Ya Allah, sudahnya terlupa mana yang murah tadi. Ulanglah balik semula. Tu yang orang lelaki tak tahan tu. Betul, betul. Memang betul. Tu sebab dekat pasaraya-pasaraya besar, kebanyakannya pengurusan dah faham isu ni. Maka diwujudkan kerusi-kerusi ajaib di hadapan kedai-kedai tu. Jarang kita tengok orang perempuan duduk situ, lelaki beli barang. Yang ramai lelaki beli, apa perempuan beli barang, yang isteri beli barang, suami duduk kat kerusi tu sambil memegang stroller baby, sambil merenung nasib. Bilalah nak sudah mak kau ni, ya Allah. Bilalah nak sudah. Nampak? Ustaz Samsul Debat ni, dia memang very talented. Dia boleh ceramah, dia boleh buat lawak, dia boleh bagi nasihat dan sebagainya lah. So kalau korang nak tahu, Ustaz Samsul Debat ni, dia rajin juga buat live kat TikTok. So korang boleh follow TikTok dia, okay? Pada korang yang tengok video ni, jangan lupa like, comment and share. Yang paling penting sekali, jangan lupa untuk subscribe dan turn on notification agar korang tak terlepas video-video menarik daripada aku. Bye! Assalamualaikum!